Hai, video kali ni saya nak tunjuk dekat korang macam mana saya bawa Savannah monitor saya jalan-jalan. Kalau korang belum subscribe lagi, korang boleh subscribe. Terima kasih untuk semua yang dah subscribe. Kalau korang ada apa-apa pertanyaan ataupun pendapat, lagi bagus kalau korang ada idea untuk next video, korang boleh just comment. Kalau korang suka video ni, korang boleh like. And setiap subscriber and setiap orang yang like tu sangat-sangat membantu akaun ni untuk lebih majulah. So hari ni saya nak try bawa Savannah monitor saya jalan-jalan for the first time. Tapi first saya akan tunjuk kat korang dululah macam mana nak menggunakan leash ni ataupun tali ni. Saya just gunakan dog choker ni. Maknanya benda ni adalah untuk anjing sebenarnya. Tapi ada cara dia juga nak pakai kan. And saya akan tunjuk kejap lagi. Make sure korang dapatkan tali yang kuat lah. Tak semestinya besi ni. Maknanya korang kena cari something tali yang tak mudah putus, sebab takut bila dekat luar nanti terbelit-terbelit, senang terputus. Simple je nak pakaikan leash yang jenis macam ni. Ada macam-macam cara juga sebenarnya, tapi ni cara saya lah. Saya tengok cara ni yang paling ketat tapi tak menyakitkan and secure. Maknanya tak mudah terbuka lah. So korang boleh tengok juga macam-macam cara yang lain. Saya nak tunjuk dekat korang susah sikit sebab saya tengah buat menggunakan satu tangan. Tapi basically korang just balut dia je guna besi ni. Lebih kurang macam ni lah jadi dia. Okay. Tapi boleh buat lagi secure sebenarnya. Kalau macam ni dia jadi ketat. Bila kita tarik dia akan makin ketat. So Savannah monitor tak suka lah bila dia makin ketat kan. Selalunya in the wild, ular yang nak makan diorang je selalunya apa lilit badan diorang ni. So saya masukkan sekali lagi dekat tengah-tengah ni supaya dia jadi lebih secure and tak ketat lah. Yes. So dia tak ketat lah. Even kalau time kita tarik dia pun dia tak mengetat. Dia just secure lah. Sebenarnya sebelum saya bawa dia jalan-jalan ni, saya dah praktis pakaikan dia leash ni untuk 3-4 hari supaya dia biasa. First day dia takut juga dengan tali ni, tapi lama-lama dia biasa. Ni saya nak tunjuk kat korang kat bawah dia macam ni lah nampak. So dia takkan mengetat. Bila kita tarik dia tu, dia tak tarik kaki dia, dia tarik bahagian dada dia tu. So tak menyakitkan dan tak mencekik lah. Tapi sebenarnya ada je dekat Shopee ataupun dekat pet shop ada jual leash yang lebih okay, yang lebih selesa. Tapi kebanyakannya mahal sikit. So saya just cuba yang ni. Satu dia nampak handsome, satu lagi dia besi kan, so nampak macam kuat. Saya just cuba yang ni sebab dia murah lagi daripada yang mahal sikit tu. So kalau yang ni working okay je, so buat apa kita beli yang mahal kan. So far dalam rumah tengok dia okay je. Dia dah boleh jalan-jalan. Tapi every time saya nak record dia tak jalan. So tapi dalam rumah so far dia memang jalan-jalan lah. Lagipun nanti kita nak bawa dia keluar tu pun dekat depan rumah je. So tak risau sangat. Kalau apa-apa emergency pun boleh terus lari masuk dalam rumah je. Tapi still kena practice. And sebenarnya nak practice dia pakai leash ni, diorang kena manja dululah. Maknanya diorang kena biasa dengan korang dulu, diorang kena kenal korang dulu. So make sure korang jinakkan dulu. Korang boleh tengok video proses saya menjinakkan Savannah monitor saya video sebelum ni. So sekali lagi, kalau korang suka video ni, korang boleh like,
kalau korang boleh subscribe, korang boleh subscribe. InsyaAllah kalau banyak subscriber, channel ni akan lebih maju and saya akan buat lebih banyak video untuk membantu kawan-kawan semualah dalam memelihara haiwan eksotik ni. Okay, sekarang kita kat luar. Make sure dia biasa dulu, dia tengok kita dulu. Okay, okay, kita ada kat sini. Lepas tu slowly letak dia kat bawah. And jangan pressure dia sangat. Kita bagi dia kenal-kenal dulu. So okay, okay. Okay, nampak macam okay. Okay, okay je. Tapi kaki dia tu dia buat teruk. So dia discover. So ni yang saya nak sebenarnya. Saya nak dia constantly bergerak. Kalau kat rumah pun dia tak adalah constantly bergerak. Sebab the point of bagi dia jalan-jalan ni, satu, saya nak dia exercise. Sebab Savannah Monitor ni senang obesity tau, senang gemuk. And dia boleh dapat penyakit kalau dia gemuk sangat. So the point of bagi dia jalan-jalan ni, saya nak bagi dia constantly bergerak lah, dia exercise. Kedua, saya nak dia berjemur. Maknanya bila dia dekat luar ni, cahaya UV pun okay. So tak silap saya, UVI dekat Malaysia ni lebih kurang 8 hingga ke 7. Just nice lah untuk Savannah Monitor korang basking dalam sejam, 2 jam. So far, not my expectation lah. Sebab saya ingatkan bila dia kat luar ni, dia akan jadi keras ataupun dia malas nak jalan. Sebab kat rumah nampak macam dia pemalas. Bila dia jalan-jalan sikit pun, lepas tu dia patah balik kat saya, lepas tu dia tidur. So kat sini nampak macam dia dapat banyak gila bau. So dia jadi lebih explore lah, dia akan jadi lebih curious. So okay lah, maknanya positif. Tapi sekarang ni dia rasanya dia nampak ulat. So kita kena keluarkan dia daripada sini sebelum tersepit ke. And korang kena make sure juga dia tak makan apa-apa daripada kat luar ni. Dia tak makan apa-apa kat luar ni, dia tak minum apa-apa. Sebab kita takut ada parasite. So bila dah ada parasite, memang susah. Saya try bagi dia jalan-jalan dekat depan rumah ni dulu. 2-3 kali bila dia macam dah okay kat depan rumah ni. Lepas tu nanti saya nak try bawa dia pergi dekat padang yang lebih besar lah. So saya nak dia jalan dengan lebih banyak. Tapi sekarang ni pun dah okay dah. Cahaya matahari pun okay. Tak panas sangat. Saya check UVI dekat Apple Watch saya, 7 UVI. So okay, more than enough. Sejam, 2 jam, okay lah. Saya cuba untuk make it less stressful untuk dia. Maknanya saya just nak dia explore sendiri. Saya nak dia lebih confident lah. Tapi sebenarnya saya tak recommend korang bawa Savannah Monitor korang yang umur 9 bulan ke bawah, 8-9 bulan ke bawah keluar. Sebab pada umur tu diorang lebih jumpy tau. Maknanya diorang lebih laju, lari pun laju, takut sikit nak lari. So saya tak recommend lagi. Waktu umur dia 8-9 bulan ke bawah tu, better korang fokus menjinakkan diorang dulu lah. Kenalkan diri korang dekat dia. So bila dia dah 9 bulan ke atas, body dia pun dah okay sikit macam ni, barulah korang boleh bawa dia keluar. Sebab dia akan lebih confident and dia dah kenal korang. Macam dia ni pun dah 15 minit kat luar. Bila dia start takut, dia dah start lari dekat saya. Maknanya dia nak start panjat saya. Tapi saya tak nak bagi dia panjat sangat. Sebab just bagi dia panjat sekejap je, biar dia rasa safe. Lepas tu saya introduce balik kat dia kat bawah.
So dia akan lebih confident sebab saya tak nak dia takut sangat. Sebab next time bila bawa dia keluar, saya tak nak dia trauma lah. So tak adalah dia tak suka keluar nanti. Kalau okay je, semua okay, lepas tu time kita apa bawa dia masuk balik tu dalam keadaan yang okay, maknanya tak jadi apa-apa accident, InsyaAllah next time dia excited dia nak keluar. Tapi apa yang saya perasan, saya tak tahu lah, tapi apa saya perasan, dia bila dia nak bergerak, dia constantly tengok kita. Maknanya tak tahulah sama ada dia nak lari daripada kita ke, ataupun dia nak tengok kita ni ada ke tak ada supaya dia rasa safe. Tapi saya rasa dia tengok saya, saya ada kat sini, dia rasa safe, baru dia nak explore. So proses menjinakkan Savannah monitor korang tu pun penting juga, supaya ni dia macam jumpy sikit lah. So kalau umur yang lagi muda lagi jumpy. Tapi ni sebenarnya saya rasa dia nak menyorok sebab ada bunyi motor dekat depan. Okay, takpe, it's okay, it's okay. Okay, so itulah, make sure tempat yang korang nak bawa tu pun tempat yang okay sikit lah. Tak berapa sibuk. Sebenarnya kalau kita pergi dekat kawasan yang padang-padang lebih okey lah. Tapi make sure korang respect orang jugalah, sebab tak semua orang yang berani dengan biawak kan. So haiwan peliharaan kita ni pula biawak dah macam buaya dah tengok. So memang kebanyakan orang memang akan takut punya. So make sure korang respect orang, korang tak memaksa ke, ataupun make sure korang keep it distance lah. Kalau orang datang tanya nak tengok, baru korang introduce lah. Kalau tiba-tiba apa, korang duduk satu meja, apa, duduk satu meja tu, lepas tu tiba-tiba kita datang pula nak duduk sebelah meja orang tu, bawa biawak pula kan, menjerit orang tu nanti. So make sure korang respect jugalah personal space orang. And kalau boleh jangan ganggu orang lah, sebab tak semua orang juga berani dengan haiwan-haiwan eksotik ni. So saya akan lepak dengan dia dalam 30 minit sejam lah. Saya nak make sure dia bergerak banyak. Yes. So make sure dia exercise. Saya nak elakkan dia daripada overweight, obesity. Saya tak nak dia gemuk sangat. Ni pun nampak macam dah gemuk sikit. So exercise macam ni bagus lah. Seminggu dua kali, seminggu tiga kali okay. Make sure dia jalan-jalan. Even kalau dalam rumah pun, just korang keluarkan dia, biar dia jalan-jalan, explore. Ataupun time nak bagi dia makan tu, korang umpan dia, bagi dia lari sikit. Sebab even dalam reptile community ni pun ramai orang bela Savannah monitor ni, and demand dia pun tinggi juga. Tapi tak senang untuk breeding, sebab kebanyakan orang yang bela Savannah monitor ni, jangka hayat dia tak lama. Still banyak lagi kajian tengah buat, sebab apa bila kita bela Savannah monitor ni, jangka hayat dia tak lama. Walaupun Savannah monitor ni dah lama dah lah orang start bela, tapi still tak jumpa lagi the perfect husbandry. Maknanya tak jumpa lagi cara penjagaan dia yang paling perfect lagi. Tapi saya recommend korang cubalah macam-macam. Maknanya jangan bagi dia obesity, bagi dia exercise, bagi dia apa, interaction pun penting juga. Sebab saya rasa kalau diorang takut dengan kita, mesti diorang stress. So bila diorang stress, jantung dorang, general health dorang lah, kesihatan dorang pun mesti akan terganggu punya. Walaupun ramai orang bela Savannah monitor ni, tapi still jangka hayat dorang in captivity probably 5 tahun ke 7 tahun je.
So saya pun sekarang tengah cuba sedaya upaya untuk mendapatkan husbandry yang paling okey lah untuk Savannah monitor saya, sebab saya harap saya boleh jaga dia ni sampai umur 10-15 tahun lah. Saya pun tengah usaha untuk bagi semua benda yang bagus untuk Savannah monitor saya, lakukan research, beli buku apa semua, and saya recommendkan korang juga untuk baca semua buku, sebab dekat internet sana tak banyak juga pasal Savannah monitor, lagi-lagi dekat Malaysia ni. So korang betul-betul kena ikhtiar sendiri and jangan terlalu depend dekat pet shop je pasal Savannah monitor ni. Kalau korang beli online lagilah, orang yang korang beli tu memang dia takkan bagi banyak information lah. So korang kena buat information sendiri. Korang kena dapatkan information sendiri, make a journal ke, tapi tak perlu complicated sangat lah. Just make sure dia tak obes, dia makan stabil and cukup exercise. Sebab Savannah monitor ni pun kalau dekat captivity, maknanya dia ni pun kalau dalam sangkar dia, memang dia malas je, dia tidur je, tak ada nak jalan-jalan sangat. Even kalau korang bagi dia sangkar yang besar gila babi pun, dia still takkan jalan-jalan selalu sangat. Korang still kena encourage dia. So lain kalau macam in the wild. Kalau in the wild, diorang sentiasa ada predator and diorang sentiasa nak makan, kena pergi hunting kan, kena pergi memburu. So memang diorang akan keluar setiap hari. Kalau dekat captivity ni, saya rasa dia dah tahu dah timing kita nak bagi makan bila, kita nak keluarkan dia bila. So selalunya dia just tunggu kita je. Dia just tunggu, time nak makan, dia tunggu, okay time ni time makan. Dia tak ada nak keluar hunting, jalan-jalan ke, tak ada. So sangat penting jugalah sebenarnya kalau kita nak bawa dia keluar ni. Saya pun harap kalau ada kat luar sana yang ada membela Savannah monitor juga, supaya boleh komen ataupun follow Instagram saya, supaya kita boleh kongsi banyak lagi ilmu. So far saya tak jumpa lagi sesiapa yang bela Savannah monitor, kawan-kawan saya. Setahu saya owner-owner pet shop adalah, tapi kawan, bukan kawan lah, ataupun orang lain yang bela Savannah monitor sebagai haiwan peliharaan, saya tak jumpa lagi. Kalau korang ada bela Savannah monitor and korang nak kongsi ilmu, korang boleh komen. And tujuan channel saya ni pun adalah untuk sebenarnya more like saya punya diary lah. So dengan haiwan peliharaan saya kan, cara-cara penjagaan saya, saya bukanlah pro ke expert ke ataupun doktor haiwan ke, tapi saya memang seorang yang berminat dengan haiwan. So saya ni pun diary saya lah, channel ni diary saya. And saya harap kita boleh sama-sama berkongsi ilmu. And setiap subscriber tu sebenarnya sangat membantu saya lah. Saya harap korang boleh subscribe. And sebagai pencinta haiwan ataupun macam nak cakap pemelihara haiwan ni, make sure kita pun respect each other, sayang antara haiwan tu pun kena equal. Maknanya kau tak boleh sayang kucing je, anjing kau benci, tak boleh lah. Saya harap semua orang saling membantulah. Setiap pertanyaan yang orang tanya tu, dekat, even kalau dekat komen saya tu, kalau saya tak boleh jawab, kalau korang nak jawab pun boleh, tapi saya tak rasa orang yang tengok video saya ni expert-expert, sebab kebanyakan video saya ni saya rasa memang untuk beginners. Untuk expert view saya pun tak berani sangat nak buat, sebab saya pun bukan expert. So far kalau saya rasa kalau korang ada masalah-masalah apa yang betul-betul kronik ni, langkah pertama, check internet dulu lah, maknanya tengok ni apa-apa. Tapi kalau korang tak confident sangat, yang paling bagus sekali
kena pergi vet. Vet mesti tahulah apa. Tapi kat Malaysia ni pula susah nak cari exotic vet. Tapi sebab tu kita kena check internet dulu. Kita kena check internet dulu vet mana yang terima haiwan exotic. Okay, dia ni pun nampak macam dah penat dah ni, nak banyak panjat dah. So terima kasih kalau korang tengok video ni sampai sini. Saya memang salute lah. Terima kasih banyak-banyak terima kasih. And kalau korang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Kalau korang suka video ni, korang boleh like. And kalau korang nak tanya apa-apa lagi, pertanyaan ataupun ada cadangan, korang boleh komen. Thank you.